Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffari mukawwiril laili ilan nahar, tabsiratan li zawil uquli wal absar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Surah Ali Imran ayat yang ke-26. Sadaqallahul Azim. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah, alhamdulillah, tiada ungkapan dan ucapan yang lebih layak dan sesuai untuk kita sentiasa sebut setelah mengenang nikmat dan rahmat yang dianugerahkan kepada kita, melainkan kalimat tahmid, yakni alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan pencipta seluruh alam, yang telah mencipta kita dan memberikan kepada kita keperluan-keperluan untuk kita dapat meneruskan hidup sehingga ke batas usia yang telah ditentukan. Berselawat kita kepada Nabi junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah menghantar kita ke alam yang selamat, dunia dan akhirat. Alam yang dapat membentuk pribadi kita sebagai hamba Allah dan kekal sebagai hamba Allah. Tidak menjadi hamba kepada manusia, tidak menjadi hamba kepada syaitan, tidak menjadi hamba kepada seluruh bentuk-bentuk dunia yang sentiasa diburu, dikejar dan dicari oleh setiap insan yang bernafsu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, kita masih lagi dalam tajuk wajib beriman kepada qadar dan takdir. Dalam pertemuan yang lalu yang telah kita mulakan menerusi surah Ali Imran ayat 26 ini, Qulillahumma malikal mulki, katakan olehmu wahai Muhammad, wahai Allah yang menjadi raja kepada semua raja-raja. Tu'til mulka man tasha, engkau beri kekuasaan kepada siapa yang engkau kehendaki. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, dan engkau cabut atau ambil kembali kekuasaan daripada siapa yang engkau kehendaki. Wa tu'azzu man tasha, engkau muliakan orang yang engkau kehendaki. Wa tuzillu man tasha, engkau hinakan orang yang engkau kehendaki. Biyadikal khair, di tanganmu segala kekuasaan, segala kekuatan. Innaka ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya engkau atas tiap-tiap sesuatu itu sangat menentukan. Selain daripada itu, firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah At-Taubah ayat 51, Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Katakan olehmu wahai Muhammad, tidak akan mengenai kepada kita melainkan apa yang Allah telah wajibkan atau tentukan untuk kita. Dialah yang menjadi penaung kita, dan kepada Allah semua kita bertawakal, ataupun semua orang-orang yang beriman berserah diri. Dalam ayat yang kedua ini, yaitu dalam surah At-Taubah, penyerahan diri kepada Allah Subhanahu wa taala melalui tawakal, setelah memahami makna ketentuan Allah Subhanahu wa taala yang jika Allah telah menentukan kebaikan kepada kita, kita akan terima,
Demikian juga jika Allah menentukan keburukan. Ya, seperti orang-orang yang ditimpa musibah. Itu telah menjadi ketentuan Allah sejak daripada awal lagi. Sejak daripada manusia belum diciptakan, bahkan ada hadis yang menyebutkan takdir setiap makhluk di dunia ini diciptakan Allah sebelum lagi ia menciptakan apapun, bahkan langit dan bumi. Seorang tidak menerima atau tidak menanggung atau tidak menimpanya sesuatu perkara pun baik ataupun buruk, melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepadanya menurut qadar dan takdir yang telah tertentu. Apalah yang boleh kita buat sebagai manusia kalau bukan menerima ketetapan Allah ini? Kita nak bantah tak terbantah, dia akan tetap macam tu. Bahkan kita akan dikira durhaka apabila kita membantah, tak setuju, marah. Macam orang yang ditimpa musibah, dia marah-marah, dia tak tentu hala, bahkan mencari kesalahan orang lain. Padahal ketentuan Allah Subhanahu wa taala yang menimpa mereka. Kalau berani, salahkan Allah. Nah, Allah yang buat, orang tak buat. Kalau orang ada hak untuk tolong, ada hak untuk tidak menolong. Itu manusia ataupun orang lain. Tetapi alhamdulillah, dalam konteks peristiwa ataupun kejadian banjir besar yang melanda negara pada tempat-tempat yang telah kita pun ketahui, memang amat menyedihkan, ya, kerusakan harta benda, kehilangan ternakan, kehancuran dan kemusnahan tanaman. Ini memang mereka rasai. Tetapi orang yang beriman, ia akan serahkan sahaja ini kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tidak perlu mengkomentari ataupun berkomentar terhadap ketentuan ini. Apalagi kalau bunyi komentar itu bertujuan untuk menunjukkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala seakan tidak adil memberikan musibah, padahal sebelum-sebelum itu telah banyak berlaku musibah di beberapa tempat. Memang kita yakini ada di antara kita yang masih belum pernah merasakan bagaimana peritnya kebanjiran atau kebakaran atau kemalangan apa-apalah. Yaitu bahagian kita yang Allah Subhanahu wa taala tentukan, dan kita belum pasti terlepas daripada semua musibah dan bala bencana sampai ke akhir usia kita. Belum tahu lagi kita. Ya, mungkin giliran kita sudah menanti, kita tak tahu bagaimana caranya Allah memberi musibah kepada kita. Inilah yang perlu dan patut kita imankan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kemudian yang kedua, Tuhan yang maha bijaksana sahajalah yang menguruskan hal ehwal makhluknya serta menolong orang-orang mukmin menurut kehendak dan kebijaksanaannya. Ini daripada ayat yang kita telah baca dalam surah At-Taubah ayat 51 tadi. Karena Allah Subhanahu wa taala menentukan sesuatu bukan sembarang buat, tetapi mengikut kadar dan ketentuan yang telah pun Allah lihat, Allah tahu sejak daripada semula. Bukan sembarang lakukan. Karena ketentuan Allah Subhanahu wa taala ada kaitannya antara sebab dan musabab, antara sebab dan akibat. Dia bukan sembarangan Allah buat macam tu suka-suka dia. Walaupun dalam ayat itu innallaha ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya Allah berbuat sekehendaknya. Tapi bukan berbuat sekehendaknya mengikut perbuatan orang-orang yang tak berperaturan. Ya, macam orang samseng buat kerja kan, asal buat aja. Orang yang tak berperaturan, orang yang tak peduli soal apa akibat pekerjaannya, soal orang yang tak kisah apa kesudahannya. Bukan macam tu. Allah Subhanahu wa taala walaupun disebut innallaha ala kulli syai'in qadir, tetapi Allah mempunyai undang-undang khas.
Ada peraturan-peraturannya. Kehendak Allah itu berperaturan. Dan tidak dikuatkuasakan peraturan itu, melainkan Allah Subhanahu wa taala telah memberikan jalan keluar daripada seluruh ketentuan Allah. Tidak ada yang buntu. Ya, tidak ada yang buntu, tidak ada yang yang tidak nampak penyelesaian. Itulah Allah. Kemudian yang ketiga dari ayat tadi, seseorang mukmin wajib menyerahkan serta mengembalikan hal ehwalnya kepada pentadbiran dan kekuasaan Allah sahaja. Setelah ia menurut dengan sedaya upayanya akan segala undang-undang dan peraturan kejadian Allah serta hukumnya yang tidak sekali-kali memilih kasih atau mengambil hati siapapun. Allah tidak punya kepentingan kepada hamba-hambanya. Hambanya lah yang berkepentingan kepada Allah. Ketaatan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala tidak sedikit pun menambah kemuliaan kerajaan Allah. Hatta kalau semua manusia pun tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, patuh kepada semua apa yang Allah perintahkan, tak ada seorang pun yang membantah, tidak menambah kemuliaan kerajaan Allah, kerana kerajaan Allah dah sedia mulia. Sebaliknya, kalau ada manusia yang durhaka atau semua manusia dan jin mendurhakai kepada Allah, tak ada seorang pun yang taat, itu tidak akan menjadikan kerajaan Allah runtuh ataupun buruk, rosak. Kerajaan Allah Subhanahu wa taala akan tetap terus begitu baik, ya, walaupun semua makhluknya mendurhaka kepada dia. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam Al-Quran banyak ayat-ayat yang menyatakan bahawa tiap-tiap sesuatu dalam alam kejadian ada baginya qadar dan takdir yang meliputi ketetapan cara berlakunya, masanya, keadaannya dan hukum hakamnya. Itulah yang kita katakan tadi sebagai undang-undang atau peraturan ataupun syariat. Dia bukan asal-asal aja dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak sembarangan, tetapi mengikut aturan-aturan yang telah pun ditentukan oleh Allah, dan peraturan itu tidak ada satupun orang yang boleh membantah, mempersoalkan, mengatakan ini tak sesuai, mengatakan itu tak sesuai. Cuba kita baca dalam surah Al-Mulk, ya. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Kemudian alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Kamu tidak akan dapat melihat sesuatu atau segala-galanya dalam alam ini yang tafawut, artinya yang bercanggah, yang tak sesuai, yang tak kena pada tempatnya. Kamu tak akan dapat, kata Allah Subhanahu wa taala. Ma tara fi khalqir rahman. Tidak akan kamu nampak dalam penciptaan Ar-Rahman itu min tafawut, iaitu pertentangan atau ketidaksesuaian. Summarji'il basara karratain. Kemudian ulang lagi tengok kedua kalinya. Tengok betul-betul. Yang qalibu ilaikal basaru, akan kembali penglihatan kamu kepada diri kamu sendiri. Ilaikal basar khasi'ah wa huwa hasir. Tidak dapat membantah, hanya dapat mengangguk-ngangguk bahawa segalanya adalah benar. Tapi tengok betul-betul. Tengok dengan penglihatan yang sempurna, perhatikan, kaji, teliti, renungi. Kalau masih ada yang kita lihat yang tak sesuai, itu bukan kerana penciptaan Allah yang tidak sesuai, tapi kerana kita yang belum punya kemampuan untuk mengkaji. Kita tidak punya ilmu, kita tidak punya alat. Maka kita nampak tak sesuai. Misalnya, kalau ada orang mengatakan, apalah gunanya Allah ciptakan nyamuk Aedes tu, ya? Ya, buat orang mati banyak, susah kan, ya? Kenapalah Allah ciptakan virus corona ni, kan? Kan lebih baik tak ada. Ada lagi yang yang lebih dahsyat lagi sekarang, sampai jamaah umrah pun dah stop pula balik dah, ya.
yang sedang melanda di Arab Saudi sekarang ini. Kenapa Allah tak hapuskan saja, senang urusan. Orang nak pergi umrah pun boleh pergi, nak pergi haji tak terhalang, ya, kehidupan kembali normal. Hadirin sekalian, ini mengikut pemandangan kita yang cetek, yang kita tak mampu melihat kelebihan daripada apa yang kita nampak. Kenapa Allah mesti membuat kebanjiran kepada sahabat-sahabat kita sehingga menjahanam dan merosakkan barang-barang mereka, harta mereka? Kenapa tak turun hujan sikit-sikit aja? Kenapa sampai begitu banyak dan sebagainya? Inilah perbuatan Allah yang kalau kita perhatikan, mungkin dari sekarang dan seterusnya akan nampak satu demi satu hikmah daripada apa yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala itu. Sebab itu maka Allah kata summarji'il basara karrataini yanqalib ilaikal basar khasi'an wa huwa hasir. Jadi kena tengok berkali-kali, tak cukup sekali. Allah sebut situ karratain, mungkin lagi kali yang ketiga, mungkin kali keempat. Penelitian itu tak boleh hanya sekali. Pengkajian itu mesti berkali-kali. Dan setiap kali kajian dibuat, maka akan dapat hasil yang baru. Akan dapat hasil yang baru, akan dapat hasil yang baru lagi. Begitulah hebatnya penciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kerana kemampuan manusia mengkaji ini juga tidak sama. Peringkat kemampuan, peringkat kekuatan akal, peringkat kehebatan alat untuk membuat kajian berbeza. Jadi oleh kerana adanya perbezaan inilah, maka kajian itu perlu diulang lagi, sehingga akan nampak hasil yang amat sempurna daripada berbagai ujian yang dibuat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini dikata tiap-tiap satu daripada alam kejadian ada baginya qadar dan takdir yang meliputi ketetapan cara berlakunya. Ya, cara berlakunya ada, masa berlakunya ada, keadaannya ada, hukum hakamnya pun ada. Di antara ayat-ayat yang banyak itu ayat yang ketiga dari surah At-Talaq. Ada dikatakan wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Itu di antara dia. Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan menjadikan baginya jalan keluar dari persoalan yang tengah dia hadapi dan memberikan rezeki kepadanya daripada jalan yang ia sendiri tidak tahu. Artinya tidak dapat menduga. Ini ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Sebab ketentuan Allah di hadapan dia tak akan bagi tahu pada kita. Itulah antara rahsia penciptaan Allah yang perlu kita imani. Kalau kita tahu awal-awal, maka mungkin iman kita pun dah tak ada. Seperti apa gunanya kita beriman kepada ketentuan Allah kalau Allah dah bagi tahu bila kita mati, di mana kita mati, banyak mana harta kita ada. Ya. Pendek kata, tak ada guna keimanan kepada ketentuan Allah kalau Allah bagi tahu awal-awal ketentuannya. Kerana itu maka ketentuan Allah itu biarlah terus menjadi rahasia. Ya, biarlah terus menjadi menjadi perkara yang disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa taala, supaya kita tetap beriman kepada Allah dan menantikan datangnya ketentuan Allah itu. Kerana Allah telah memberi kepada kita panduan, bersedia menantikan datangnya takdir Allah. Bersedia. Makanya mati tak dibagi tahu bila, tapi dibagi tahu oleh Rasulullah buat persiapan sebelum mati. Itu. Jadi kena balak. Ada kadang-kadang yang kita dapat memprediksikan bala itu akan terjadi, seperti orang yang tinggal di kaki gunung Semeru. Ya, yang di Jawa tu kan. Dia tu gunung tu sudah dibagi tahu sejak daripada dulu aktif itu. Artinya mereka dah tahu. Mereka masih duduk di situ lagi. Berarti mereka bersedia menerima musibah.
Kecuali kalau dah dibagi tahu ini gunung sudah tidak lagi aktif lagi. Dah tidak dah tak diaktifkan. Sudah dibocorkan atau digerudi atau di lubang dan sebagainya sehingga ia tidak aktif. Okey. Tapi ini dah bagi tahu dah daripada dulu. Di Indonesia itu lebih daripada 100 gunung berapi yang aktif. Dan mereka tetap duduk atau tinggal di kaki gunung tu. Padahal bila-bila masa dia boleh meletus. Dan ternyata Gunung Semeru mengamuk ataupun meletus, yang mengeluarkan lava yang sangat banyak, yang mengkambus pertanian, area pertanian mereka dan rumah-rumah mereka serta premis-premis perniagaan mereka habis. Bukan macam lumpur air banjir yang ada di Ulu Langat dan di Batu Tiga tu. Itu baru selutut aja tak sampailah, kan? Lumpur. Ni lava penuh rumah sampai ke atas. Ada yang terkambus langsung, rumah tak nampak. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, ini adalah merupakan ujian, merupakan bala yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan memberikan kepadanya jalan keluar dari masalah yang tengah ia hadapi. Kalau yang dihadapinya itu banjir, Allah akan bagi jalan keluar. Kalau yang dihadapinya itu adalah lava gunung berapi, Allah akan bagi jalan keluar. Kalau yang dihadapinya itu kerusakan, kemusnahan tanaman, Allah akan bagi jalan keluar. Kalau yang dihadapinya itu kehilangan modal ataupun ditimbun utang ataupun apalah masalah dia, maka Allah akan bagi jalan keluar dengan syarat wa may yattaqillah, siapa yang tetap bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mana takwa ini? Tetap memelihara hubungan dengan Allah. Walaupun Allah bagi dia musibah, dia tetap positif dengan Allah. Itu makna takwa tu. Bukan berubah. Dia tetap positif dengan Allah. Mesti ada hikmahnya. Orang yang macam ni, yang Allah Subhanahu wa taala akan bagi jalan keluar. Kalau dia tidak redha, kalau dia tidak menerima ketentuan daripada Allah, bagaimana Allah akan memberikan kepadanya jalan keluar? Dia akan tetap berada dalam kesusahan. Dia akan tetap terus berada dalam kegelisahan. Dia akan tetap berada dalam keserba salahan ataupun keperitan lah, sebab ia kena menanggung sendiri penderitaan dia. Mana mampu kita nak menanggung sendiri penderitaan kita. Tapi kalau Allah memberikan jalan keluar dengan cara menghantar pasukan menolong membersihkan rumah. Contohnya lah, dia tak jemput, dia tak undang, tapi Allah hantar mereka datang. Pasukan sukarela. Satu persatu rumah banjir itu dibersihkan. Alhamdulillah. Ada kerusakan, akan dicatatkan berapa-berapa, mungkin sekian-sekian sumbangan, kalau 30%, 40%, jadilah. Jadi mereka tak keseorangan. Mereka tak sendiri dalam menghadapi musibah. Ada orang yang simpatik, ada orang yang tolong, hantar makanan. Kalau yang sakit dihantar ke hospital, dibagi obat. Pakaian kurang, dihantar pakaian. Ini semua perbuatan Allah Subhanahu wa taala, yang kalau manusia masih bertakwa kepada Allah, mereka akan diberikan pertolongan seperti itu. Ini yang maksud wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Jadi syarat ini yang tak perlu kita tinggalkan. Syaratnya wa may yattaqillah wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Kita tak perlu tahu dari mana datang sumbangan. Kita tak perlu tahu siapa yang akan menghantar. Ya. Jadi kalau ada pasukan sukarela sambil membawa bantuan, okeylah dah tu. Kalau yang ni tak bagi, tak payahlah nak merungut pula kan. Ini orang ni tak bagi lagi, orang ni tak bagi lagi, yang bagi ni aja, tak payahlah. Siapa yang dah bagi, artinya mereka telah mendapat sumbangan, pertolongan. Kadang-kadang inilah kita manusia ni ya. Selalu merungut, selalu menyalahkan orang lain. Ya, padahal ia pun bukan baik mana selama ini.
Macam yang netizen kata itulah. Mungkin orang ni orang yang sangat berat langkahnya untuk melangkah ke masjid selama ini. Ya kan? Bukan orang yang berjamaah solat di masjid atau di surau. Bukan orang yang ahli ilmu ataupun yang sentiasa mengaji macam yang kita buat. Mana tahu? Muhasabahlah kan? Muhasabahlah. Kaji diri sendiri. Jangan cuma hanya pandai menyalahkan orang lain. Itu yang kita nampak. Saya masih ingat dalam lebih kurang hampir 30 tahun yang lalu peristiwa Highland Towers kan? Yang rumah jatuh tu, yang kondo ke apa tu ya? Yang jatuh. Masuk dalam TV nampak ketika orang menghantar makanan. Hantar makanan biasalah makanan. Orang tu kesusahan, dia hantarlah makanan. Dia boleh cakap, makanan apa ni? Kami tak biasa makan yang macam ini. Kalau nak hantar makan, hantarlah makanan yang bagus, yang biasa kami makan. Apa yang awak biasa makan? Orang dah hantar makan tu dah bagus dah tu dah. Yang awak komplain tu kenapa? Awak makan apa? Padahal yang bercakap tu muka Melayu. Bukan muka, kalau muka masalah tu lain lah ceritanya kan. Orang bawa nasi lemak, bagi nasi lemak, makanlah nasi lemak. Macam ni. Inilah buktinya orang tak bersyukur. Dalam pada dia susah, orang tolong pun dia boleh nak pilih lagi. Ini. Macam mana kita nak sebut orang yang seperti ini? Saya tengok, ya Allah, dia susah, orang mari tolong. Orang yang menolong tu ya, sampai kecil hati dia. Kecil hati dia bawa makanan, ditolak makanan dia. Kena tolak sekalipun. Lepas orang tu pergilah. Nak buang ke tong sampah ke mana ke. Tak payahlah nak tengok orang. Kan? Tapi inilah dia. Insan-insan yang tak pernah bersyukur kepada Allah. Apalagi nak bertakwa kata. Bersyukur pun tidak. Bertakwa apa lagi? Macam mana Allah nak tolong? Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dalam surah yang kedua, ayat yang ke-8 dari surah Ar-Ra'd. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham wa ma tazdad wa kullu syai'in 'indahu bimiqdar. Allah lah yang telah mengetahui, ya Allah yang amat mengetahui apa yang dikandung oleh setiap ibu yang mengandung. Laki ke perempuan ke? Ni cerita dululah. Kalau sekarang orang dah tahu dah. Ya, dah boleh scan dah. Nampak laki ke perempuan ke? Dengan teknologi. Tapi siapa yang membenarkan teknologi itu dibuat kalau bukan Allah? Allah lah yang telah mengizinkan wujudnya teknologi itu sehingga boleh dilihat baby yang berusia 4 bulan, laki ke perempuan ke. Ini sekarang, dulu tak. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham wa ma tazdad. Apa yang kurang dalam rahim tu dan apa yang lebih. Allah Subhanahu wa taala stabilkan. Sekarang ini ibu-ibu mengandung mencoba menstabilkanlah. Barangkali dengan makanan agar supaya baby tidak terlalu besar dan tidak terlalu kecil. Sehingga bila sampai usia kandungan 9 bulan 10 hari, baby sudah sedia untuk lahir dalam kadar yang sederhana untuk tidak menyusahkan sang ibu. Tetapi sekarang ini ibu-ibu pun sudah tidak lagi terlalu susah. Apabila dia rasa tak sanggup nak lahir baby melalui jalan biasa, maka dia akan dioperasi. Macam mana besarnya pun baby itu boleh keluar juga, tak ada masalah. Nah, ini teknologi yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya Allah ajar manusia untuk memberikan pertolongan kepada manusia lain yang memerlukan pertolongan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham wa ma tazdad wa kullu syai'in 'indahu bimiqdar. Tiap-tiap sesuatu itu Allah dah tentukan ukuran-ukurannya, ketentuan-ketentuannya, undang-undangnya, peraturannya. Ada baby ya diciptakan Allah Subhanahu wa taala, dilahirkan setelah 10 bulan. Ya. Ada yang kurang daripada 9 bulan.
Kadang-kadang ada sebab baby itu dilahirkan awal, mungkin kerana terjatuh atau mungkin kerana ada sebab-sebab penyakit sang ibu, ya, yang tidak normal dan sebagainya. Adalah ini yang disebut sebagai wa mataghidul arhamu wa matazdad, yaitu apa yang kurang, apa yang lebih dalam kandungan Allah lah yang tahu. Sementara manusia hanya tahu setelah ia merasakan sama ada kelebihan ataupun kekurangan. Begitu juga dalam surah Al-Qamar ayat yang ke-49. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Sesungguhnya kami atas tiap-tiap sesuatu itu kami telah ciptakan akannya dengan ukuran-ukuran yang khas. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ketentuan Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dengan apa namanya? Dengan ukuran. Kalau mak bapaknya tak terlalu tinggi, anaknya pun takkanlah tinggi. Tapi kalau salah seorang dari mak bapaknya tinggi, adalah yang tinggi, adalah yang rendah. Ini ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga suara. Aneh dan indahnya, aneh sekaligus indah ciptaan Allah Subhanahu wa taala bila kita perhatikan kepada suara manusia yang tak pernah sama walaupun berjuta-juta berbilion manusia. Ketika ini hampir 9 bilion manusia di muka bumi ini, tapi tak ada satu pun di antara manusia itu yang sama suaranya. Artinya Allah ciptakan satu-satu, tak meniru yang lain, satu-satu. Bapak dia lain, anak dia lain. Mak dia lain, anak dia lain. Suara. Begitu juga sidik jari. Ni. Tak sama ni. Walaupun kecil ni, berapa ratus bilion manusia pun, tak pernah sama ni. Sebab itu maka, untuk cari penjahat ke, untuk cari pembunuh ke, apabila dia telah diketahui alamatnya, dikesan, dicari, dapat pasport ke, IC ke, dia akan kesan daripada sini. Kat mana orang tu berada, kejap akan dapat. Dan dia akan diadili. Di India, orang mati tapi jutawan lah. Orang miskin tak kisahlah kan. Orang kaya, hati-hati. Takut hilang jari tu. Sebab duit dia banyak. Orang boleh gunakan duit dia tu. Orang potong. Itu maka dijaga betul sebelum dibakar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, yang keempat begitu juga dalam surah Al-Ahzab ayat 38. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Maka 'alan nabiy min harajin fima faradallahu lahu sunnatallahi alladziina khalau min qabl wa kana amrullahi qadaran maqdura." Maka 'alan nabiy min haraj. Tidak adalah ke atas nabi itu satu kesusahan untuk mengemban tugas faradallahu lahu yang Allah telah wajibkan kepadanya. Sunnatullahi alladziina khalau min qabl. Sebagaimana juga ini adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala yang telah diberikan kepada rasul-rasul dan nabi-nabi sebelumnya. Wa kana amrullah adalah perintah Allah qadaran maqdura yang telah ditakdirkan begitu rapi. Nabi-nabi itu sendiri walaupun berat melaksanakan tugas, tapi bagi mereka tidak merasa berat kerana mereka telah diringankan Allah Subhanahu wa taala tanggungjawab kepada mereka. Bagi orang yang tak faham kelihatannya berat, tapi bagi nabi-nabi yang telah merasa itu tanggungjawabnya, dia akan merasa tidak berat. Bila kita memahami ketentuan Allah secara sempurna, apapun penderitaan yang kita hadapi akan kira-kira menjadi ringan. Taklah berat mana. Yang pertama tadi, kerana itu ketentuan Allah, tak boleh nak buat apa. Yang kedua, setiap penderitaan Allah janji akan ganjari dan berikan ganti yang lebih baik. Itu kan hanya menunggu masa saja. Kalau Allah ambil dari kita sesuatu, Allah akan ganti di lain ketika.
bahkan lebih baik daripada yang hilang itu. Ini janji Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang tengah kehilangan barang, orang yang tengah kemusnahan barang, jika begitulah imannya, mana ada susah sangat. Artinya dia tak beratlah menghadapinya kan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah diberitahu oleh malaikat Jibril bahawa ia akan berdepan banyak kesusahan menghadapi kaumnya. Tetapi jangan takut wahai Muhammad, setiap kamu menemui kesusahan ada jalan keluar. Jadi apa yang buat Nabi berat? Solusinya sudah dibagi tahu. Jalan keluarnya sudah dibagi tahu. Jadi sebab itu maka Nabi aman-aman aja. Relax. Tak ada kelam kabut. Nabi Musa begitu, Nabi Muhammad begitu, Nabi Harun, nabi-nabi yang sebelumnya. Padahal tugas mereka itu amat berat. Musa itu dengan Harun disuruh menghadap Fir'aun. Fir'aun itu kejamnya subhanallah. Tapi Allah kata apa? Idhab ila Fir'auna innahu tagha. Pergi. La takhaf. Jangan takut. Bila Allah kata jangan takut, artinya Allah akan membela. Allah akan melindungi. Allah akan membantu. Dan kepada para nabi itu dah tentulah kekuatan iman mereka tidak sama dengan kekuatan iman kita. Selain daripada keimanan mereka kuat, Allah berikan bantuan, berapapun beratnya pekerjaan ataupun tugas yang akan mereka lakukan akan terasa ringan, sebabnya kerana mereka telah nampak kelebihan dari apa yang akan mereka lakukan. Berjihad di jalan Allah, sama ada mati ataupun luka-luka berat. Setiap luka berat, walaupun setiap goresan yang sekecil apapun, ada ganjaran daripada Allah. Makin besar luka tu, makin besar ganjaran daripada Allah. Mati syahid, langsung tak ada soalan lagi di alam kubur, langsung ke syurga. Artinya kalau memang iman kita kuat ke situ, iman kita memang hebat, percaya sangat dengan berita-berita seperti itu tu, tak ada orang yang takut menempuh kematian, apalagi perang agama. Tak ada yang takut. Bahkan itu dicari. Hanya bagi orang yang tak faham, dia tengok itu merupakan satu perkara yang ditakutilah. Jangan mati nanti, mati, anak bini tinggal, harta tinggal, kan? Adalah dia orang yang tak beriman. Dia akan menjadi penghasut, dia akan jadi syaitan, dia akan jadi iblis. Tapi bagi orang yang beriman, apalagi di peringkat para nabi, maka na'alan nabiyyi min harajin fima faradallahu lah. Tidaklah ada satu kefarduan dan perintah serta bebanan yang Allah berikan kepada para nabi itu yang mereka rasa amat berat. Sunnatullah alladina khalau min qablu, ianya adalah merupakan ketentuan Allah yang telah Allah berikan hatta kepada para rasul dan nabi sebelumnya. Tidak ada nabi yang duduk diam, tidak ada nabi yang rileks. Semuanya nabi itu berjuang. Nabi Nuh alaihissalam 900 tahun berjuang, ngajak umatnya untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Berapa orang saja yang ikut? Hadirin sekalian wal hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah. Wa kana amrullahi qadaran maqdura, adalah ketentuan urusan Allah Subhanahu wa taala itu qadaran maqdura, satu undang-undang yang telah ditakdirkan, yang telah dikuat kuasakan. Tak ada bantahan dan tak boleh membantah. Tak ada gunanya membantah. Tak ada gunanya tak setuju. Lebih baik setuju. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kemudian begitu juga pada surah Al-Ma'idah ayat yang kelima. Surah Al-Ma'idah ayat yang ke-48. Likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Bagi tiap-tiap sesuatu itu, ja'alna minkum, kami jadikan ia daripada kamu, syir'atan wa minhaja, satu peraturan hidup, wa minhaja, iaitu manhaj, jalan yang perlu ditempuh. Walau sya'allahu la ja'alakum ummatan wahidah, kalau Allah mau, ia akan menjadikan kamu umat yang satu. Artinya
Dijadikan saja umat ni semua tak ada pembangkang, tak ada pembantah, tak ada yang kufur, tak ada yang syirik. Taat. Apakah tidak boleh Allah buat? Kan susah-susah. Eloklah Allah jadikan taat, tunduk semua. Di mana-mana pun semua. Apabila sudah masuk waktu, semua sujud kepada Allah. Ummatan wahidah. Sama semua. Allah boleh buat. Kenapa Allah jadikan munafik? Allah jadikan musyrik, Allah jadikan kafir, Allah jadikan pembunuh, Allah jadikan pezina. Kenapa ya? Kenapa tak dijadikan saja mereka itu taat tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala? Apakah itu Allah tak boleh buat? Bukan Allah tak boleh buat, Allah memang sengaja buat macam yang kita nampak sekarang ini. Sebagai apa? Sebagai ibtilaan lana, sebagai satu bentuk ujian kepada kita. Justru disitulah letaknya kesempurnaan penciptaan Allah. Dia semua ciptakan. Kalau satu macam aja kurang sempurna tu. Seakan-akan Allah tak boleh nak ciptakan yang lain. Yang ni pula semuanya ada. Kalau kita kan lebih baik kalau semua manusia ni kaya belaka kan? Senang. Kaya belaka. Kalau kaya belaka kan lagi susah kita. Tak ada yang nak buat kerja. Sebab kaya semua. Kita kaya, orang tu kaya, orang ni kaya. Longkang kita rosak, buat sendirilah. Tak ada siapa yang nak buat longkang. Sumbat longkang kan, nak sedut apa namanya najis tu, buat sendiri, sedut sendiri. Sebab orang tak nak, sebab dia kaya. Kan lagi susah. Kan lebih baik ada orang miskin yang buat kerja. Orang yang memerlukan duit, orang yang asal dapat duit, kerja apa pun dia buat. Korek longkang, tarik najis, kutip sampah. Bayangkan kalau kita kaya semua, sampah agaknya habis kambul rumah kita dah. Hari-hari buang sampah. Mana nak buat tu? Rumah kita ni siapa buat? Orang kaya tak nak buat. Dia bagi duit je. Dan agak-agaknya lah, apa yang buat kita kaya? Sebab saling tak memerlukan. Sebab itulah maka orang-orang yang kaya, baik kayanya itu dari segi bisnes dia. Kalau orang miskin tak tolong, orang awam tak tolong dia, tolong beli barang dia, tak mungkin dia jadi kaya. Tapi bila dah jadi kaya, sombong pula. Contohlah, tuan-tuan jangan ambil hati sangat. Telajak tu, kan? Sombong bukan main. Siapa yang tolong dia? Kalau orang tak beli produk dia, gulung tikar, terus miskin. Yang telajak tu. Satu lagi yang sudah hampir murtadkah atau murtad tak tahulah, yang berubah jadi perempuan dan sebagainya. Jadi tuan-tuan dan perempuan sekalian yang dirahmati Allah, bukan sekadar tidak bersyukur, tapi dia tak ada langsung iman dalam hati dia. Menyombong. Padahal Allah Subhanahu wa taala sudah tolong dia, dah bagi harta dekat dia. Kalau orang tak tolong beli produk dia yang apa nama? Yang kemban apa namanya? Kemban lah tu kan. Yang nak kecilkan perut tu. Kan itu yang jadikan dia kaya kan. Tuan-tuan tak tahulah sebab tuan tak beli tu. Orang yang beli ni adalah artis-artis, golongan-golongan orang yang nak jaga badan. Yang letak dekat perut tu, orang tak beli. Seorang pun orang tak beli. Dari mana dapatnya duit? Jadi tuan-tuan dan perempuan hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini orang yang tak tahu diri sebenarnya. Orang tak sadar diri, tak tahu diri, tak tahu diuntung. Kalau orang tak tolong dia, dia takkan jadi macam tu. Siapapun dia, yang jutawan, yang apapun kedudukan dia, yang berhormat, kalau orang tak pangkah dia, adakah menang? Tak menang. Bahkan raja sendiri pun takkan jadi raja kalau tak ada rakyat. Sebab itu maka ta'awun, saling menolong antara satu dengan lain. Kerana itu maka kalau mereka duduk di tempat yang seronok, yang punya allowance, yang punya gaji, janganlah sombong dengan orang yang biasa. Itu yang diperingatkan selalu oleh Allah Subhanahu wa taala.
Jadi tuan-tuan dan perempuan sekalian, walau sya'allahu laja'alakum ummatan wahidah. Kalau Allah mau, dia boleh jadikan kamu umat yang satu. Sama ada satu dalam kebaikan atau satu dalam keburukan. Semuanya buruk, tak ada yang baik seorang pun. Allah boleh buat. Lagi senang kerja Allah. Kerja Allah Taala. Kan? Kalau baik-baik semuanya, kalau buruk-buruk semuanya, lagi senang. Walakin liyabluwakum fima atakum. Akan tetapi Allah akan menguji, akan memproses, akan yang memproses kamu fima atakum, pada apa yang ia bagi kepada kamu. Beginilah caranya Allah memproses, mengolah. Ada orang kaya, ada orang miskin. Ada orang berkedudukan, ada orang tak berkedudukan. Kepelbagaian inilah yang menjadikan kehidupan manusia lebih aman. Macam kita sebut tadi lah. Atap rumah kita bocor, tinggal call aja. Tak sampai setengah jam, datanglah nak baikinya tu. Bagi saja duit, sudahlah. Tapi jangan pula orang dah bagi buat elok rumah kita, kita tak nak bagi duit. Esoklah, nyusahkan orang nama tu. Tenaga orang dah keluar. Ya, sama ada tukang rumah perlu jujur, atau yang punya rumah juga perlu jujur. Sama-sama jujur lah. Jangan nak tipu-tipu kan ya. Ada juga kadang-kadang tukang dah siapkan, tuan rumah pula mencari-cari kesalahan untuk tidak bayar penuh. Aku suruh kamu buat begini, kamu buat begini, tak, aku tak nak bayar. Dah, rumah dah siap, cuma bengkok sikit aja. Sajalah. Ini memang akai tak betul lah. Ada pula tuan rumah dah bagi semua kepada si tukang tadi, tak ada yang tertinggal. Tukang pula menipu, ambil barang lah, curi barang lah, kan, buat resit sendirilah, atau buat macam yang tak dikehendaki tuan rumah lah. Memang hal ini berlaku tuan-tuan dan perempuan sekalian. Kenapa berlaku? Kerana masing-masing tak beriman kepada Allah. Mereka tak tahu azab Allah, mereka tak tahu peringatan Allah, mereka tak pernah mengaji. Inilah dia akibat dia. Kalau dia mengaji, dia akan bertindak bagus sesuai dengan apa yang diperintah oleh agama. Fastabiqul khairat, berlomba-lombalah untuk berbuat kebaikan. Ilallahi marji'ukum jami'a, kerana kepada Allah lah kamu akan dikembalikan semuanya. Fayunabbi'ukum bima kuntum takhtalifun, maka Allah akan menguji kamu dengan apa yang kamu perselisihkan. Allah akan menentukan, Allah akan mendudukkan persoalan pada perkara-perkara yang kita berselisih mengenainya. Kadang-kadang kita berselisih kerana kita nak memenangkan diri kita, walaupun kita tahu kita salah, kita nak menang juga. Orang lain tahu kita salah, dia nak hanya hak dia saja, tapi kita bertahan sebab kita nak pertahankan kebatilan. Ada pula dia nak pertahankan diri dia kerana kejahilannya, dia tak tahu dia salah, dia tetap bersalah, tetapi dia tak tahu yang dia salah. Ada juga. Jadi bagai-bagai perselisihan yang berlaku di dalam kehidupan ini disebutkanlah oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, ilallahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum takhtalifun. Maka kepada Allah lah kita semua akan dikembalikan. Ketika itu Allah akan memproses kita, akan menguji kita sesempurna mungkin, bima kuntum takhtalifun, dengan apa yang kamu perselisihkan, dengan apa yang kamu berbeza pendapat ketika hidup dalam dunia. Tuan-tuan dan perempuan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala dengan kehendak kebijaksanaannya telah menentukan qadar dan takdirnya bagi tiap-tiap sesuatu. Jadi kalau Allah dah kata dengan kebijaksanaannya, artinya ketentuan Allah itu pasti benar. Takkan ada salahnya, takkan ada silapnya. Sekali lagi kita ucapkan bahwasanya jika kita nampak sesuatu daripada ketentuan Allah itu kurang sesuai, kita yang belum mampu untuk menilainya. Bukan ketentuan Allah itu yang tak betul, tapi kita yang tak betul, tak mampu kita untuk menilai dengan sebaiknya. Yang kedua,
Peta keadaan tiap-tiap sesuatu dan kadar masanya telah tetap dan tentu di sisi ilmu Tuhan. Daripada awal sampai akhir telah ada. Kita dah sebut tadi, ada yang mengatakan bahawa sepotong hadis mengatakan bahawa ketentuan setiap makhluk Tuhan di dunia ini, dari makhluk besar sampai makhluk kecil. Daripada binatang yang paling besar yakni gajah sampai kepada binatang yang paling kecil yakni virus ataupun kuman, ada ketentuannya. Allah dah set makan dia, minum dia, hidup dia di mana, mak bapak dia siapa. Allah tahu mak bapak ayam tu, mak bapak dia siapa, Allah tahu. Kalau kita mana tahu kita mak bapak dia? Kita tahu ni mak bapak kita manusia ni pasal hidup berkeluarga diatur sedemikian rupa, diatur oleh syariat. Mesti ada akad nikahnya, mesti ada maharnya, barulah dia bersatu. Bila bersatu baru beranak. Anak dia pula buat surat beranak semua, barulah tahu ni anak si Fulan, ada binnya dan sebagainya. Kalau ayam mana kita tahu siapa bapak dia, siapa mak dia? Ada surat beranak dia ke? Tak ada. Pakcik dia siapa? Tapi Allah tahu siapa mak ayam tu, siapa ayah ayam tu, ya, ayah katak tu, mak katak, semua Allah tahu. Kita kerana kita tahu kerana dalam rumah tangga, sebuah rumah tangga ini anak-anak dia, kemudian kalau dicek dalam apa namanya JPN, Jabatan Pendaftaran Negara, kita akan tahulah siapa mak dia ni, bin siapa. Bahkan kalau tak betul, kita akan tahu yang ini salah dan sebagainya. Nah itulah peraturan, itulah undang-undang. Untuk inilah manusia diberi kehidupan, tak sama seperti binatang. Bagi mereka tak penting kehidupan macam tu. Bagi manusialah yang penting kehidupan macam ini, supaya jangan ada yang salah. Sebab pasal kita ada hukum halal haram. Nanti kalau dia tak tahu siapa adik dia, siapa mak dia, siapa ibu dia, siapa nenek dia, dia kahwin nanti dengan nenek dia. Macam ayam tu lah, peduli apa dia, nenek dia pun dikerjakannya. Kan? Kambing, lembu, peduli apa dia? Dia tentu adik dia ke, mak dia ke, yang melahirkan dia, dikerjakannya. Dan tak salah. Sebab bagi mereka itu tak ada undang-undang. Manusia ada peraturan, ada syariat. Itulah tujuannya, supaya jangan ada yang sumbang mahram. Jangan melanggar peraturan inilah. Ini makcik kamu. Ingat. Jangan macam-macam dengan makcik kamu, tahu. Itu pun ada juga yang kadang-kadang lebih daripada binatang. Dia dah tahu dah itu anak dia, dikerjakannya juga. Bapak kerjakan anak. Mak kandung kadang-kadang buat dengan anak juga. Makcik itu ramailah. Walaupun ada peraturan, walaupun peraturan yang ada tu untuk manusia, tapi dia langgar juga. Apabila dia sudah tak lagi memakai akal dia, tak peduli, yang ada hanya nafsu daripada ujung rambut sampai ke ujung kaki, dia tak kisah. Yang penting keinginannya terlampiaskan ataupun terpenuhi. Itulah. Apabila manusia sudah jadi macam haiwan, sudah jadi macam binatang, akan berlakulah. Padahal sudah elok dah diaturkan. Itulah gunanya rumah tangga tu. Ya, semua diaturkan. Jangan dilanggar. Ramai lagi orang lain yang kita boleh cari kan ya. Selain daripada yang dekat ni. Ramai lagi yang lain. Carilah sendiri. Asal jangan ada yang pengharaman di situ jadi. Maka adalah istilah mahram. Hati-hati dengan mahram. Jangan sembarang tandu aja. Pikir dulu. Kemudian tiap-tiap sesuatu yang Allah kehendaki berlakunya, ada qadar takdir yang telah ditentukan. Tiap-tiap sesuatu. Angin bertiup, Allah dah tentukan tu. Hujan datang, Allah dah tentukan. Setiap titisan hujan Allah tahu. Berapa banyak titisan hujan Allah tahu. Kalau manusia mana tahu berapa titik hujan. Cuma kalau teka-teki kita tahulah selebat-lebat hujan berapa titiknya. Titiknya 3 lah.
Titiknya, hurufnya tu. Ya. Selebat-lebat hujan, berapa titiknya? 3 titik dia. Itu aja yang kita tahu. Tapi titik hujan yang turun daripada tadi ni, Allah tahu berapa titik dia. Berapa titik dia jatuh. Berapa banyak, berapa meter, berapa. Allahu Akbar. Bukan yang terkenang di atas permukaan tanah, tapi yang masuk meresap ke tanah. Kerana dia punya. Allah Subhanahu Wa Taala yang punya. Yang keempat, Tuhan menjadikan tiap-tiap sesuatu selaras dengan kadar takdirnya. Mesti sejalan. Dia mesti mesti seimbang lah, orang kata. Wajah kita ni diciptakan Allah seimbang ni. Kalau muka kita macam ni, memang yang sesuai hidung kita ni macam ni lah. Mulut kita ni macam ni, telinga kita ni macam ni. Kalau tukar lain tak sesuai dah. Lain. Lagi pula kalau tiba-tiba kita tukar nanti, balik rumah, orang rumah tak kenal kita. Biasanya hidung abang macam ni, kata dia. Dapat hidung lagi baik, ini bukan abang aku, ini bukan suami aku. Sebab suami dia kenal hidung dia macam mana, kan ya? Kan lebih baik tak berubah. Yang orang buat ubah lagi, operasi plastik buat apa? Dah lah, memang itu yang Allah dah bagi, dah lah. Diharapkan nanti anak dia akan berubah, hidung dia mancung. Kalau operasi plastik, lahir anak macam hidung lama dia juga. Takkan macam hidung baru dia. Dia dah operasi plastik, telinga dia besar, dia kecilkan. Bila lahir anak, besar juga telinga. Sebab bakar dia. Ini ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah dia, yang disebut dengan amrullahi qadaran maqdura. Ketentuan Allah itu telah tentu, tak boleh nak usik-usik lagi. Yang terakhir, yang kelima daripada ayat yang kita telah bacakan tadi, tiap-tiap satu umat manusia ditentukan Tuhan baginya satu syariat untuk sesuatu masa yang dikehendaki. Jadi sebab itu maka para rasul itu dikirim kepada manusia, kepada bangsa, ya, kepada bangsa-bangsa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu ketentuan Allah. Sehingga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak sesuai hidup dengan cara umat Nabi Musa, tak sesuai. Dan umat Nabi Musa tak sesuai hidup dengan cara umat yang sebelumnya. Begitulah seterusnya. Kerana setiap kedatangan Rasul itu membawa syariat khas, walaupun tujuan untuk menyembah Allah. Tujuan itu sama, yang akan disembah hanya Allah. Dari segi akidah, dari segi keyakinan sama, tapi dari segi pelaksanaan syariat atau ibadah yang akan kita lakukan itu berbeza. Kita puasa 1 hari, Nabi Musa puasa sampai 7 hari, kan? Lama tu. Jadi ketentuan-ketentuan syariat itu tidak sama, walaupun tujuan untuk melakukan ibadah itu adalah sama, yakni untuk menyembah Allah, untuk memurnikan akidah kita sebagai insan. Itulah saja yang dapat kita sampaikan malam ini. Menurut pengerusi tadi ada solat hajat selepas ini. Jadi saya ingat tadi boleh sampai kita membaca hadis, tapi tak masuk juga hadis yang ke 130 ni. InsyaAllah lah, ya, bulan hadapan kita banyak menguraikan tentang ayat-ayat yang berkenaan dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga kita betul-betul tahu kenapa Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan macam ni, kenapa Allah Subhanahu Wa Taala tentukan macam ni. Tujuan utamanya dan tujuan paling penting ialah agar kita kembali kepada kekuasaan Allah. Sebab itu maka apapun ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita redalah, ya, kita reda dan kita terima dengan segala senang hati, kerana inilah ketentuan Allah kepada kita. Itu saja, kurang lebih mohon maaf. Terima kasih atas perhatian, ya. Sampai bertemu lagi. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah waj'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruquna tafarruqan ma'suma wahdina siratakal mustaqim wahdina subulas salam. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa ta'atika wa husni ibadatik
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah.